takhliq mana tak Sngi nak. Takhliq na rendang na ni sus thau ra. Sa chula bro Sngi la tak takhliq la. Hello Edwin, hello. Okay. Mì lợn lạ. Oi, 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 hello. Kaslut kalau kanan am. Alright, alright. Oh ni. Hey, kumno Dohblang. Hey, one rap. Hoi, bro. Mana mana pitak sanga am. Ha. Track lah bro push rank teh. Sorry bro, I'm not on the mood push rank tengok track lah. One ram. Mana ba pitak video nga am pak pet tu video nga supet tu tang spang ta ba khamlap la ban tax namar ba ngarang pet PMGC am. Tak ada lah. Beit. Si wei. Beit si wei. Kau dia you kan ya you hidup. Julilay brother. Apa PMGC dan bak lah nga. Ale. One. Dan bak pakan ni ka job ka got like lah last match job chicken dinner.
Sanok bahud. Oh, sorry. Last lam. Học nữa san học. In game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Đây. Dah sikit kata por na phi. Oh. Ira dah benda gembira online. Amo Clash Royale na. Let's fight together. Fight together. It is It is showtime. showtime. Amo pila kay Clash Royale. Hello Manpa, hello bro, hello. Manpa. Speed stream na train na bro. Oh Manpa. Speed stream na train na. Makampoy pili lang at kamat. Dia hidup sini dingin. Ni BGM ay man ta siya mini ko update lang aso bakalag pili. So, Lamat. Lamat. Kami evident bat ni. lom dan kanjira. Wah. So, tamna ingkan iri. Banyak tuh punya PC buku. Sniper berteli. Bang, akas takhli rana bang. Ni jing takhli rumam kara ni. Hiar glass house masih dah layap bang lah. Umi dah itu tu ana miru masin hiar ngasumi suyo scorpion menna. Bang ada shotgun ngamyo akhirnya teman siap tu. Utakin penyap ya ini. Lak lumar dengan. Oh, boy, Lisa. Kawan shoot tu. Okay. Game dan musuh. Ni lal. Hoi ken lanok we. Ada. Reload pi la reload sudah. Tu hakali chat. Dah revive try tikna. Bye. Saya watch shotgun. You would rather die young. Live for the moment, forget tomorrow. Say you got it all wrong. Nah, dah lu berkait senhang. Tanpa kamtik kan. Yeah, boy.
Sigip kan This sigip. is a game set in a virtual world and does not represent real life. And play responsibly. Hello. Đi Jeff, đi thì ông nó Jeff. Hello, Mynta, hello. Mày lọt. Ada aku boleh shibuan bro. Thank you so much for the 40 PM no. Ini yang Dah hampir stop banget nih cakap station hampir lah long karena net boring lah marui ha. bayar bangun. Shop train tak kata kawai lah. Boleh bangun. Nangra PlayStation lah ni ada poy lagi cakap bakal longsor. Lah yo. Lihat kan ni lah, ini cakap memang. Poy siapa yang sekarang tahu sekelas stop telah bang Gio nat lah. Gio network lah bang. Pak Hun, Pak Jom ni lah. Michael. Jom ni mah. Romang. Oh. Ya. Bas lah kam sia lah poy syai. Siapa smart banyak mi dia biang lah ni bonong ngate. Tak kau dar pula. Lah aku apa ini lah saat ni. Sang train telai sini betul lah sang train jadi stay. Lah jangan telai sini bagi bumper. Why lip light that Oh, tak nak carry Goku tu. why damn it. Terus iya. Hot, glitch. Glitch. Ngarising ngayo artikel ngayo itang zirkil. Glitch kan? Siapa pet PM? Oh salak bah kan. Kumno lah ka glitch kan ka kill rula ka glitch. Ngakil armut lah thoi bay hana. Lah tu lah na BGMI. That na mete. Kill armut hana I thoi bay hana. Ngala ang bakam bet
direct nalum seduriau salah. Dalam nalum seduriau terabas kan terus. Dalam nalum seduriau tip top lah. Apa ikuloi bet stang lah nolak apa ikuloi bet. Form up on me. Ada enemies tu. Not bad. I got supplies. I got supplies. Fuek betul tu. Klik lah. Bang am ira ke. Bang. Ini san hok lah kam itu tha lah ngah ni san hok. Grim jauh na. Grim jauh ta. Thara ni san hok bang. I got Beriu supplies. ira lah ngah. Boleh tak minta mi ira beriu ru. Ah ni sibet siat enemy terlalu jat lah sibet dah. Nanti lagi mana? Pasal game sebelum pun dia nak kerja. Tak ada besar. Jejak besar pai mai. Pasal game mah. Kemudian. Masih tu. Dengar pun tu saat lagi game kembali. Oh, top in mission. Sudah helmet. Oh lah champion helmet. Oh ni lah dah. Ni bang glitch lah helmet tu. Oh, nak offline di YouTube. Pernah tu mah. Sampai ayatnya kali lela. Boring hat kali tu. Bang mana punya M4 lah. Bang punya M4 lah kau baru belum tak? Ada Oh, dan beliau lah. baik. Ini pelang. Titi larang sa warehouse. Larang sa warehouse mah. Ini warehouse bak ngana. Ah, di komen yap ni pet warehouse mah.
pong giặc. Yung ilarong niya warehouse dah. Lai rung lang la. Turun niya po. Oh, ngalay. Itan niya po ang niya. Marked a Mark the location. location. Dili. Shit. Hai Dios. Dios EFK Dios. Dios on guy. I got supplies. Dang yakil hang tu. Mati pang kalut hang niya. Ano mo buhon maksa? You ngasiat Hello, kay lollipop. ba Hello, you bro. Hello. ba Kamu nak tahu Basta buku saya sensitivity Syam benda. yang lasai Basta sensitivity lasai benda. screen Aku community sekai flop lah him ida before ngasong. Good night lah. Okay bro, good night bro. Siapa esok lah, mah. Siapa esok? Siapa aim tu kira Luwat lari. furung. Ya, lah melai. Kira lari bro. Yeah, pe. Si mana dan semua. Siapa esok lah, mah. Lollipop boy, hello bro, hello. Semua info mana si itu. I Abi got ano? supplies. Jafli Mynta. Mana boxam? Job. Marked an Mark enemy's the enemy death death crate. Dan tu na Jeff. Dan tu berpindah Jeff. Yeah, boy. Seorang ngaruh. Ini dah apa dengan? Sit kay P. Kau ini buat lobby ni boleh nak si shadow mana siap ni buat. Hä? Dohblang. Dohblang. Ya, let's drop. Ya. Maulai, ba, maulai. Sa maulai. Ba, maulai lah, boy. Pohon. Tengah ba, tengah. Oi, Lihat orang ni bun pot salah. ngam te bra. Harayong. My God, Liz. Sebab shoot.
Lalu pinangkas tonan jam. Betul bro, oh mentah 40 sak. Kalau kamu rendang. Kalau beli kalau rendang kalau set menurut am. Dia bangkas tonan. Tulok rela. Tadi ban stream bintang sini tonan sama dia. Ani lah shoot jangan senga. shoot fi nai Nah itu besian. Dong nong sit kenya nga. Sit nga pimirang lalu. Shoot kanan diit. Tuan lebat baru nomor weh. Tikiduk kila. Rang sebet babi long kom ne la yo lekai banu to ayo kill kan kill oh kata kill lepai lepai to mo ni lepai rang giam ai so si Marked a location. sim junga dane takian Lost and night oxal but yung mo ni Bit tema kita tim pi. Musim junga. Bit sula menang ongre kata te. Musim junga. Tengah lagi ni bantu ni. Ngala dia te sakut bejing nu. Musim junga. Pelai berkiat kuntan. Ni berita Jeff. An kok jam sebab kan. Pada keluar. ni wana si min Warna sejim. wala ya Wan pekan. Kai long kuno. Hello Basur. Hello Basur. Tada Basur ngana. Basur ngana sih tak ngana. Cunu pijak bros kata. Ah ni yap ni rupiang buan mah pelang Awai ni yap. belum net show. Mayap ni rupian Hat mah. ha. Bukan te. Julai panta Tebra suca wet. ai down don ke dan sendat Thật là wat ana mi hang ni la no Wakil irang bit gel la han nak. rapi that. La no irang gel nak. Sebelum tamat songkali ru basalam mana. Songkali ru sulam la menuru basalam ni kamap na. Thôi đi đi vào một việc khai Musim junga. Kita musim. Ya pi. Nak pijak musim. đi nó sudah Oh, yani game that. aku dah labelkan semua jadi saya biji kau pilihan di seperti di Bombay undang game sibet lain lah why bro Ano ni Beli play yo kono kill hat pi. Favorite. skill Siapa pijak musim junga. Kali titang arlang. Kalian bocor kok. Beri bocor. Musim junga. Sắp mong chờ. Usnik là hampir. Salah dah.
Oh, tete. Oh, ingat dulu. Ya. Ah, lag glitch. Tunggu aduh. Glitch. Oh, lah satu kill na din. Nice, number 4. Sila tahu eh. Watch out! Itu di benang lah. Itu di benang lah. Kimyo kill sudah bandok na. Away ni ita. Away ni ita set. Watch out! Watch out! Dali bikiya. Oh, nadilo set jam tala engi. Watch out! Lawan kali. Woi. Nganhil mah. Smoke lah, smoke. Smoke. Watch out! Bahan. Watch out! Watch out! Oh, lah satu kill ya. Than. Nak sudah. Oh, ni hidup. Kau peruan. Nanti mohon. Halo bang. Tuh mohon. Tuh percaya. Nah. Tuh. Kau banyak nomor 3. Dibaca. Semua ya. Di number 4. Ini yang paham. Nice. Nomor 1 dibaca sa. Okay. Do kill. That's Arnold one knock. glitch Do kill. Kawai ka kill mana lagi klam ken gitu kawai mana ka kill glitch. Mentanpat kill do. Mesin. Last guy. Fuck. Dirang. Don't smoke ka. Itu nung siya revive from MI smoke ra yang ah. Ambil smoke lah, nggak smoke lah. Okay. Okay. Oh, they rang rang. Ready? Ready? No. Ha? Boleh?
Dohblang meh. This is a simulation game set in a virtual world and does not I need a represent weapon. real life. Please play in moderation. Take frequent breaks and play responsibly. Jom pohon sini dengan start dengan pohon sini. Belum. Wow, Joker. Okay, Joker. Aray, one only ni Joker. Joker you bro, Joker. Hibat ang Joker ke? Joker or what? Hello, hello. Hello. Dan enemy lah. Watch out! Dan enemy agak kau. Kuat. Watch out! Okay. Watch out! Marked a location. Watch out!
Apa sih? Itu apa dia tidak? Oke. Nah, kamu tentang Anmod nggak? Lain mod ya. Sudah ya. Chat Mynta. Bahun. Let's fight together. Si. Bizigel. Ada bat nongere kayu sen. Ano itu sebab. Bat nongere sebab. Sekarang sistem. Tentu sebab. Ini pula. Oh, dom pula ya. Baru telefon oleh. Turban abang ni beratnya setengah. Nah ya. Ini 7 point gunanya. Itu 7 point. Yo. Oi, Eh, Hidup. ya pun. Boleh? Sudah. Boleh, JU. Ya. Lapan long ate kita sia. Sisa. Lapan long mga. Oh, okay. But porba dang nok ni SGM ngaya dami sa itu gigai ti hadin pala hili try kita siaru tatah nalira terima terima PY
Ih, penma. Penma. Nah, terada. Lecenigrams ya, lecenigrams kamu ang hidup. Lecenigrams. Tiba-tiba lecenigrams kan ni. Itu mamak ngah. Piketin. Oh, Hot. one share water hả? One share. Lecenigrams. Tahu tak? No, lecenigrams. One share à? Dia ulang asli. Betul. Ni lah dia bukit pos 8. Absyah sengit. Sengit. Looks like managing. Ngalim dan ni nata. Zero. Lem nata. Ngaru zero hi. Lihat tak? Tiet. Si besar kerang. Cuk. Ni thai long ratit ru. Okay. Long pi bentian. Pila full part kepak belum shoot. Balan. Siapa yang ada tu? Siap. Siap tu. Siap. Yang terakhir tu ngalatih ni bosan. Mu jong iru. Ni quick draw. Bro, siap ni quick draw. Lapis itu berkelanjon. Berkelanjon apa Berkelas. di nadi jeng salak. Ni quick draw bro ni. Please recall me. Kong he nya. Kong he nya. Nya. Lawan dia. Kan skui mau wan. Strat. Kui bisa. Nya. Bundong. Nya. Go. No, bro, no, not assignment, bro. Go. No, that side. This side. Let's go. Apartmen sebuah. Come. Apartmen. Apartment lah out zone. Recall, bro. Don't push. Recall. Bro, recall. Bro. Go and recall, man. Don't go that side. Oh, bro. Watch out! Awas smoke. Ora. Jam juga Mira. Hai katuru syaiwat ya. Paho. Lu yang yuk kula kena kaya. Chat. Nó là chia gần chiều gần lọt. Phút hải. Mà băng lên. Rồi. Nữ chân này.
Na invite pun lang siya mo ang API. Okay, nasi lupa. Oh, hello guys. Hello guys. Hello. Hello. Welcome to the Noob Show. Hello. Welcome to the Noob Show. Tiết bahon tiết yêu nước Sngi. Tiết gì nữa? Vậy như mà. Tiết yêu nước Sngi. Đặc xe vậy mà là đâu. Tiết dia Sngi, ai ada unian ini. Iya. Parang stream na show na Sngi ko. Hobi. Ha? Kabiang pa, Mynta. Tong kam. Rồi, anh tarinya kok iya. Tadi tadi gas ta. Sebenarnya. Jangan ada yang kilo kamar ya. Pong yang ta. Agay mo na tamari itong Iharay, ang buat. Meledo. Ya mesti bet. Anak dia. Setiap yang tentang di Franco, lagi penduduk tadi. What? Not bad. Letters beritahu guys, jap keluar. Kom tu. Yap kulai Sngi sibet yap kulai. Sngi yap kulai. Berarti mga yap kulai. Chang letak gas motornya. Beda damage nga mana? Cepet mas, lebat dom tersebar. Oh, tayo kini kipros dah telakut tad le kay bat nga banup telabang. Ngambis ni deh. Buat ang rekompa. Dengar malam. Mana bajam? Mana bajam? Oh, baik pa jam mah. Ya, buat news bet. Ya, long re. Long re. Sngi pas niyo ta Sngi. Sngi ni dreaming dia. Number one dreamer. I'm a dreamer. Sngi dreamer. Mira sikhar kahan? Oh, mira sikhar. Rom pathar dala sa anak ni sa ang pan. Long. Clear ni kentang mas. Nak boleh rendang. Bila siap bania bila. Sudah. Lai abang tad. We menurut tak apa? Pi. Sngi. Hawawan bat ngaru. Bisni tele. Tu pensat. Tu pensat. Ya usanku. Kay tat le kay ni de. Thang tu khui thang. Thang tu khui te de. Huk kabar. Toto ya thang. Khui.
Đâu có em phua, mà đâu có em I phua. got supplies. Menga. Anu le supply tu ya. Sim hi. Tu la. Em mua tên tên mà what hi em mua. Anu le I got supplies. I got supplies. I got supplies. Jika mana kamkai ni terlihat abang tak ada kai game mana Sngi. Oh lah kai Sngi melong fakanan. I got supplies. I got Sngi terhurura supplies. pala kanan. Masyarakat pun anda. Don't try that. Mà đâu có em phua. I got supplies. Oh Sngi, Mynta I flyer got jumpa lah. supplies. Mana belum? Ambil belara taruh. Mà đâu có em phua. Sắp xin đi xe. Sắp cái Oi. em phua. I got supplies. Buôn I got supplies. buôn em phua. Buôn em phua. Hang Watch turudan out. ni rudan. Em mua rutias. Sayangnya kan tuan amor kan. I got supplies. Shim tu. Mati ai baca barokat. Lah ya em markai ko em phua. Barok lah yo. Thank you bahun. I'll take it. Habalay teling amang. Thang gas pun. Thang tu ka gas sudah peluru nilai bro. Ada kini. Oh kaitan. Nuka furex. I got supplies. Mga ni. Sim. Ada dusman. Bang. Please call me. Ngati MO5 ngam dan re. Ayo nak argut. Ay, satu kill dah. Okay, let's go. School ngayon nak argut. Antay kan robet Sngi ha kan robet. Kata Marked itu. a location. Marked a location. Delete. Tu kill cho ngao ha Ramni hai thì enemy. Come on. Oh labang ni Fahan ni labang. Ni win ni basa nok ni win ni. Marked a location. Dohblang pos ya. Revive shua. Oh em long rồi awan nice. Revive shua bahun. Boleh ni. Lawan jam. Macam? Arngot. Oh Rowdy ada cover dah. Aku barang ni guys.
ada revive le tu banyak ngah. Marked a location. Satu kill dah ngaruh. Dan bok le yang dan bok ada revive. Ada lama. Kan. Oh. Aja. Ngelapan. Asyik tu trip. Ada mau? Ada kamu yang 7 mah. 7 I need ammo 7. 7 tu bona 7 tu sim. Sim lah drop ni Sngi sim. Wah. Bagus. Oi. Baca, sudah. Yo lut bahun. Dia crazy lah. Nempo Nice. no kampo. I got supplies. Oh, no. I'm sorry. Mak kampo besak. Ampun, buat tapi lah tulis. Mani dah tak pelat ti. Bye. Bu isi set. Baik. Buat siap. Buat. Cuma. سمعت الابراج فهد Kum tu bro, kar hilut ke gan lah. Chot push no pucengki ya. Kadai bangala. Ya, kat on. Simak ngaya siap tu siam. Martin dap siap tu simak siam. Masya-Allah. Dia tu tang wela. That na. Tu amo dengar hap. Ya, ya. Dan kali dah. Tu kali wan rasan kukupan. Sino san kiki tu kau kali. Di pang tidak. Info lah, berat dalam bau. Abo sebenarnya dontong lagi kau. Mana pernah bon. Mereka berat tu si loot bon ha ammo 7 5 tu. Top. Ngan Dah bro, loot DWM, ngan kit DWM, ngan kit DWM. Nak cerita mo. Nak cerita dengan perhap dong ada. Ngecit ampun lah. Ampun. Info lah, why info menekat tu. Tidak ampun. Wait, boleh nggak lo ikum ni? Tak hal dengan hit M24 man ya, ayang. Oh, grusa jongan sino tu mak. Goi grusa ngatit. Icon. Ngalih ka coins ngatit grusa lah du le. Icon siya so pau. Don coin sure ngalih lah tit le, mio sure le grusa ru. Bisa buku what? Icon siya ngan saya pikir M24. Lah goi tang san ni ai teli. Mai mau langgar kan dah kendai cam. Ai kendai. Sim ni, oi, sim ni ru. Sim ni, oi. Sim ni ru. Ai. Si. Tu lah drop tu. Adi lah drop tu. Oh, ladap. Boleh ngelit. Kenal lek. Nak slip sana. Lah goi li sim X jung nu ni. Drop le tu X. Tiap-tiap tu for lah berat. Amo 5 yang anda. Amo 5. Ngelabran tu for. Ni Hamadan. Lashim number 1. Ngakam sim eru Ngakam sim ngali ka. Lumar si tit No lang number 1 Bashim.
Ngali tak mati di air ngamla re. What the hell? Apa okey cepat sikit bayi itu. Ano? Let's go. Razon sweet away na. Chol nak. Kumen ya bat iduk ya berazon bet ngilai ngot. Kai ha. Enemy remdan su dah stang arpu arngut. Nyai jeung cirukil. Oh, tah hadin. Tata enemies. Watch out! Razon take your fight. Melee beats ya. Nani. Yo. Ya raw dia, lain nama si. Mana Razon ro? Ano le lang tala. Ya what? Beli pi wat Kill. Nai dah ngamle dah. Okay. Ang kedua itu surah. Biar. Kit lah. Biar. Layar up. Anong first aid dyan ha? Anong first aid dyan ha? Dah sikil that nama. Chal na. Bye. Bye, see you guys. Tata. Bye. Lalaj na markazon bancangay ha? Kazon lawan. Ang isang PC ama. Krat hon krat. One wood kill? Krat what? Wow. Bam ka zone. Ini na betul yang heal hira. Wah ni. Lebih talaga tatnya. Ni sila. Nya ba bon ba thum khomo kali kloi bot. Terima jangan. Larang jangan mana-mana. Mau. Dan tang pisah ban thir punyang dukan dan re. Le terpom le thir punyang pisah tedan. Gajib dan teh. Sim kenderungan. Kenderungan. Nya kali. Nya diskret dia ya. Ngan heal dah. Ngan heal. Lawa yang ala heal dan nanti kan banyak dia lagi. Mark the location. Lain tu Sngi. Dia dah kebut. Watch out! Lagi mesti saya jengkian. Dan dah sini. Dia jengking here. Mark the location. Mark the location. Berkata kan?
Ya. Mak, Syah. Mak, hey. Watch out! Makan. Ya lah. Sila late Sngi. Mak. Marked a location. Ayo. Ayo Sngi. Tang wei em. Yang wei. Watch out! Tadi kali. Lawan stesen belum. Kawan sini. Mam, kalau cross ke bridge. Kalau cross ke bridge. Nenek kali bang. Nice. Bentar. I smoke sih, one revive lang yan ah. Labang kat turun not deh, stupid. Ya, one deh. Smoke. Watch Smoke. out! Smoke. Marked a location. Oh, smoke room number smoke dah deh. Smoke bisa. Sobrang tu dia. Nice. Sorry. Abang. Lawan. Tata siya nga no, tawan na siya ni. Bana. Dan plus show. Oh, lebih lah. I'm sorry pohon dengan buat dang tanggulut. Mana ba kawang dah flames le? Mana ba kawang dah flames le? Matan yang i? Enemies! Dangdan tu situ pa. Dangdan Sa. situ pa hat. Nalakad ang squad din today. Tidak percaya. Hikil tele bang. Ini bersemut. Ngaba Mynta badok senyang. Biang bro, biang. Kata bajir ang mamjala kada bajir. Dang biang kapor bam pelang. Oh, rumah hotel tu dia punya. Kamu mana lagi? Ya, baik. Pasti.
Lên hơn là Chalo. Rowdy Rattle. Ngakan mau nga bakla ay bom ya teammates. Ada bam bro nga bam Arsian. Are bam Arsian lah. Tuminjak pula. Bro yo ID itu ID dong ama tu lah bu. Ni kakli dah. Di pangku. Beri klik. Tak boyong klik rasa santi tu. Tak boyong klik sedang klik. Trọng tài. Không khiếp là. Liệu cũng bỏ trọng tài. Còn được. Abang mana tak berkhil ya, sumpah ketik tama. Off. Nó kìa. Squad, live squad. Live squad mah. Đâu squad. Sao squad bạn nghi. Gin bro. Chim chong vàng ai về Ini kawan ngadon beriung mah. chống này. Bây giờ mình cứ đi từ trời. Marked a location. Watch out! Anak, okay, oi. Argan anak ya. Vamos Deus. I'm recalling a teammate.
Number two, one. What's your American? Number two, what's your American? Bohon dan kon yun tu bohon. Enggak. Baca ilmu Siap, lagi. siap cuk. Oh. Ngamdon octagon ay buang tat putih. Marked a location. Watch out! Head toward this point. Nó sẽ siap bọn vật điang đẹp tụi mọ sọ pet. Lagi lah aku nak lagi. Ini orang Nãy lẹ đâu đi thì siap tuh. Ini ke jenis jap. Watch out! Wilson Tank. Marked a location. Watch out! Oh. Watch out! Watch out! Don niết lên à thằng đào. Con farm don con vừa bật sẹt ông. Deh, kanan mah, Pak. Watch out! Tu em một cân. Tu Ngập seberang pengaaf kamay. Kamay. Daman. Ngap seberang pengaaf kerberita tu mana. Này đào. Marked a location. Sisha promise. Ngap seberang pengaaf kena tu mana hi. Am juga am ile yang am. Yang apa? Layap Kio. tuh. Ayo, layap. Ayo. Nadine nga lawan enemy. Sama nasya ka. Search for vehicles. Mag-up kamay. Oh, stupid. Dap stila ba noob lagay. What ba? Labian. Ni mentay sila ni bakalay kuna rin na. My mistake. Hindi na. Ano yan eh? Ano? Marked an enemy's death crate. Shadian. Ya pedap. Sngi, sino kayo? Sino M4? Marked an enemy's death crate. Bahon.
team. Like Sngi. Sngi yang terbukti. Sngi yang terbukti. Oi. Dah, Tahu, sih kan? sabar later. Buat ini dulu. Udah lah, ambil sabar. Dia ambil cabar. Tanya. Ambil sedang sabar. Siap. Bahan kok bot. Yap, Itu bayar. Aha, ping ngadang siat pihak sini. Memang pergi sini ngasap sini. Ngangan ngasiat itu buat ba siat number 4. Dia. Baru siat lang itu. Bat ya. Had ngayu obat nu tengah tu berarti berpang-ping enemies. Oh, bat ya guys. Buat tinggal. Oh, ngapat ngasiat itu kan. Oh. Ni. I drink Sngi, I drink. Pernah drink for Sngi. Mawang. Ha. Kadang. Oh. Nice. Mantap. Tahun YouTube bang. Like YouTube berapa mah? Ni pe YouTube. Nari bai sudah. Itu nari bai. Itu nari bai. Jadi gini lah bawa Nadine mana ya. YouTube mah. Like biang. Ibon hanya Okay. Oh, drinks Rumdan, Rumdan. What the fish? Mana pun drinks. Rowdy don't drinks name. I drinks let away. don. Ngadan drinks, ngadan. Cuma air dengan Dukan rudan. Benar. Dukan Benar, rudan. Manga bro. Thank you. Can't drop down the way in it. Dukan don ru. Kap nam. Ya. Mga berperun. Aduh, kelman tu. Allah. Kunci. Bam lut kill nu Sngi buat nu Rowdy dia. Cek yang sokil. Apa san ulayo pakil. Sab sini. Isan ilayo prakil. Irodi ilayo 7 kills. Di Viper ilayo 7 Tapi kills. kan Isan ilayo prakil. Isan. Tak kena bam lut Sngi. Hot. Si Irodi ilayo hinyau kill. Ah, Le dia. bam nesia. Di Viper ilayo 7 kill. Penma pelaksan dan prakil. Nimis nelor don. Ya, bro. Don. Ti kali. Sama. Abang. Ngelak ngadon betul dia. Hilsua. Wah, Hilsua ruem kaki push ni. Lagi Ini jonglo budan beriau. Tang marway. Jonglo budan beriau. Oh, i. Ni sama. Abang sama siat yang ada jonglo belak perlu lupa lah. Tengok what? Nyata kalum falum rozok kalum ayu kalum ini hentin ngah. Apartment. Apartment. Ah, Di grup hap tele. akalai tele. Tele. Cek. So. Push bisik ke zone ru. Out zone. Titi we open. Open shut this at you.
And bakal anjing recoil. Gitu jing recoil tu. Memberi am Taylor. Lembreu te juang. Da kam tu PM kam recoil race jurong support am kam recoil sa left sa right tu P. Kam recoil sa left sa right. Sakit kam Watch out. recoil sa jurong. Cik bro. Titi yang. Ah, ni katurum yo tu pisan. Dia dah kali saya push bed wah out zone rule. Dia dah kezaman. Dia keturu. Dah untuk kai. Tidak ya. Ikewan. Watch out. Ikewan. Watch out. Lanok. Anak. Nak wait. Mana nombor 4? Titi wiper. Sisa. Watch out. Lipit. Mana sah? Anak titi boy. This year I smoke tertal. Lanok dah we oi dah revive right. Kenapa up dengan revive up, one revive up. Kadang smoke dah, kemarin open di shot. Kan ni lah bom cuy kan. Watch out. Sejurong. Wah, bang. Kami ida pelang mereka. Kena yang Banpi. Si IKM mana pe mang lah si di IKM mana mentah semang. Talut mendan isu. Need irum dan dah kawan timau. Lapos. Ngali bang buat dia buat kemat le ngali. Ada start dengan rutin nasti candeng lah biang. Hidup lawan nak hidup. Sebentar. Yo, dah tak.
Habis bom dem yap le. Rau di mentan ni Sngi ada. Lawan tak pen tu bong hab bom jot. Let's fight together. Ini berbicara mida. Berbicara Andrafene. Okay. Okay. Saya lekai tu kan buji Sngi. Aduh dah sai ne. Kia pun telakut tan. Dah shy. Ibun squad hashi squad. Ibun squad hashi Itachi squad R squad yang ini. Lai sound fight. Tak faham yang ngalap yang. Dan glass house rumah. Agai niru. Lamat. Ingat hanya hier ni. Jadi. Selesai. Sabun pansit ini saya. Agai. Kawan. Penak ngalapan. Tebra. Kawan sini minta jawaban. भागो lah guys Sngi ngalap apa ini? Ani siat sama. Yan late berpimah, yan late berpimah teh ayu. Yang berbelu. Di mana sini? Abang boleh tinggi berbelu ru. Belut. Sini ni. Saya ni mis Sngi. Lah patch station mana nak berkait? Yo. Oh, dan leh ni. Pendap sini siwan. Sina, apse bumdan ni eru pims tu. Apa katim? Jajai siya. Ni enjoy. Apa? Bom tan erup sun tu. Abang ni aku kalian. Aja jijai ba. Nili dah damuan ru. Ya teman tu. Oh, berduna gon siale kan ni location ni tu. Tidak, tidak ada. Ada segon. Gon dan shotgun tele put ya ka yang berat. Bagam dan dia dan berlai itu.
hơn. Sorry. Dili dah. Langon. Bạn đã mua sự. Asha jangan ngar don way pat mo. Lah. No. Ngalayar ngana ni. La biang pi le benya. Ui rồi còn. Ki squad kalau ya wadah ngata mo. Bos stupid ngang ka tu tham like nan tu tama. Thật đấy. Jangan dan bayarap. Jangan saya marway. Pi lang ala khate pi barwan sini. Pi man hida. Ngan wan kumno ken habala cha sorau de ki squad be ni. Antay ke yang. Ta. Subun. Absalom kau kom. Ani Rowdy itu tim dia teman-teman. Rowdy kawang meletap ya Pi. Tolong tim Rowdy mentah tu peladap tan. Lão nga này phận quy là bom quăng lẽ một im lặng bom lệnh lăng này. Coba bangun jelang mentan le cik meletap cari Tanya. Đây. Kelas nggak bangun ladang muri mentan teh. Abahun. Oi. Cuma kulit rementan dekat tu kanting lah kemeding. Ngalak te si nak clear. Dan bot tapi. Ni hybrid fitir. Lão nga này chiêu. Push lu kawang ni. Ni habang ala lit push tang la dan hantu ber enemy zero. Abang nga ông này phải kêu lấy cái phi là kêu bom rồi lại. Buki laki bom ralet. Hir laki bom ralet. Kata Romeo confirm hire tu jonga. Mi ile chuan yam. Thật. Abang sikat dan pasang ki. Kanu paket cheese ni. Si pandai si Sngi te. Si pandai si Sngi te. Cheese squad. Fan bam ha. Cheese squad bangi. R squad. Si pandai kan. Thai Dian late Nature warehouse what did you take? Le you lah kan ni ka. Semua.
Shit kemar dan beriu shit keman. Kan guys. Why 1 HP? Dan beriu. Dalam nu ngapit ke health nga. Alang menu. Bandages na. Alang bandages eh. Dan Pilsin ida PC nga. tak ngenek. Ni lamet dah. Karo lari bahon drop gun kawai bahon drop gun yang kawai. Hadman. Ayang atu ka fast idu hana hili la dia hana pen. Siam ngadan tang artelihi nga kapan dia tang arteli ngadan. Ngala diam dan isu. Kiki lagi rabi kiki. Apsi. Someone has been here. Coba. Sure ngani balan. Sure, kau betul pun safe dah dia. Namde ngapet YouTube. Aman ngapet tu one sino. Watch out! Shoot them. Ngam yo ire bukan ada ing lah shoot. Penye ke item bang tu lah kau ini. Kena. Nanti benda yang tu penye ke item. Ngalapet spray, cak spray nak kau yang Pim spray dia. Ngalah spray lah. Ini mau ngap spray lah. What is this? Ni sebang syurah lah kairu. Pada game. Nga, baca koma lut senduk. Oh. Done. Jam rosok biang fa kam sif rosok ndet. Tu tadi. Anyway, enemies. One you बन one पर बन गया ने. लो भाई, आपका नाम क्या है भाई? Ani pikini argut kawan kura yang ada. Kini enemies. Hello bhai. Bak. Hello OP. Hello. Bak saya. Hello bhai. Alah bak ini tempat yang kau bikin keren dah. Keren reh. Tu lek bahaya macam macam. Kita argut. Ki big fan yang ada kadau. Big fan. Pinto, mana big fan yang arngot keren tu sah. Bisa. Ngam tip kerting ra. Namna sa. Jasa. Yang up sana dah. Up boleh kadu. Ni. You had my heart to say. The card or the card. Ani, ingat tim Alzi Bondas. Oh, Pak. Ya. Kumdu. What's this number 4? Move. Okay. Kerong lang hajuk kay Jing.
Cuk kacung rulang takut tan. Pisse. Du ser inga lite. Ase. Piru na back door ngarung na front door. Pisse, den front door, den back door tu kaya. Dan. Enap dan re. Ka front door kan du ka back door kan du mitu kau ise. Katu back door na dien. Front door di tu nak. Unfollow ngalek baham. Dia. Nu tak belang unfollow mandai berhouse. Kawat layaknya, kawat layak. Kau kalah bebot bosan kuku tu ada start. Pisse, kedi. Arngut. Sila kan M16 inshallah. Masih rapat bet kat bayo. Jangan rala. Le. No, revive now. Ini akan. Slap biang tama. Just bring me out of dark. Yeah. See you so cute. Go ahead. Okay, lalu hana. Men det är en fortsatt lilla sak. Mynta 4-0. Hadn't had it all. Dah kau press ya. Den är fortsatt där. Den bakskar eller du har ett kyrkomna. Sekarang ada berapa? M16. Sekarang lah yo. Ngampat yo, ayang ngasih sekarang. Ada ya. Ya lam. Watch Jangan. out! Tu kemana tu. Watch out! Okay. Benda kata sa. Buat di. Day. Beri nam day, ya day. Tadi lai teli soteli ki jajamu. Bawa pesan kia lihat slow school. Ailat. Sun yo kill bot mare sa school jungi dayap lu Malaysia. Aku klaim. Tolong bau. Oh, labang. Oi, bawa sit yang ah. Gangguan buat sini. Ni burit buhe burset yang ah. Buat awak. Jangan. Mai warna pink yang tengah. Cai itu buat. Watch out! Dua kali mas.
Amurum don't show. Oh, amurum don't show. Tak headshot pintu Sngi ngata amu don't show. Marked a location. Nice. Nice, Sngi kill show. Knock show. Sngi knock show. Karena yit amu. Ni rudo sudah shibun hangnya dan. Uyu, seben pon don. Nagai. Sorry. Ngala up there waktu. Betul direct. Sorry. Tipsinga itu. Kalau semua tak. Nagai Sorry, nadamit curi. Ayo tam kuang. Check it on enemies. Marked a location. Smoke cua. Warna kali lawan. 5 boy. Yo. Bom segera. Sedian. Oh, labang saya dia rudan stupid. Oh, nak roti ni way na dia nak knock na dia. Maredala. Cus ngampai perkara pedang donan tu dah. Kill. Saja. Lacan masan sanak ni siahi. Ya dam chi squad untuk kesong nak. Yang nombor 1 rotate situ badan bohon. Pasal anak mana pro. Climate. What is the climate? Ya hai military. Tujuan. Kat ba. Ya. Military. Gini here military mah. Gini anak brave military. Start masuk. Saat di yang military. Kita cuma tak tahu kan. Yang tadi setengah. Betul. Kita cuma kira. Among
Con chú nó ta. No squad Sngi. Tự mình nè. R squad kita on tete for si building. Aswad. We hani dia ngi, we ar dia ngi. I need attachments. Jeda. Nice. Hati orang don. Helmet 9mm. Nah, helmet tu dan. Lepet bisa dia na. Dia kelap. Dan R squad, dia tak si squad. Okay, ni new way. Lakarat. Beriu buat tu ngamti pra. Pe kibreu kilan mantan ki pet bet krui. Buat ini. Ali, kau pohon. Careful. Madang ong, ngadang ong, page ba. Anis. Bentuk. Ali. Tuh. Tay. Untuk ini. Kecil. Tibot saya. Clean pa na ba? Recall? Sir. Ni way pa Lachman. Tangan net. Yai recall dah. Tat melata kan ni, mesti kan Spider-Man. Cilu langit le fi syukur kairu. Bakal dante kau tu recall. Why? BSS, asal tu kill lah. Ha. No besian mentan betul kill tu jangan. Tu mengilahin tu. Babu. Ikateng babu itu up. Tower serai. Up ti babu. Ni mainan. Hey hello. Ni news pa ni. Off my mic. Tanah tower nana ini telah bentuk tu guys. Ya, boy lalu. Tahu yang? Ayam. Tahun. Why? Oi. Page YouTube sama nama Mynta. Tahun tokel. Page YouTube sama nama Mynta. Betul. Alang 45 yang SCP. Nah, ada. Maklud hi kat ini juga put Ni teh. Isu klip bida. Maksudnya. Sawah bayan ko bawon sawah Marked a location. I got Anak supplies. ani ke bawon. Hewan kan? Cukup lagi keteng juga. Ani ko bawon sawah bayan. Pun mana tu?
Buat you nak kadang syuhabin na tunubad. Ni bot. Shoo. Kedi. Dia pusuk saya. Up sir. Kadang lift push up. Penyeng lift push nga. Ini sudah. Ada Islam. Nah, got enemies. Ni subang lah, kakil dulu. And forward. Dan sekarang ni. Yang nak push na? Lupa. Ni tu VSS lah long too much lah. Selesai. Tawa VSS. Tendai banyak. One. Go. Hani dan beriuh ni. Marked a Ni building. location. Nice. Kani kayang pamang adon beriuh mah. Marked a location. To kawasan kinatun mare ngastai. Betul yo. Gon M62 ni ugahnya. Ablang ya ru. Oh, lek nak pergi beri benar. Mantan finish your wave guy ni. M62. Lalu enemies, come on. Ya. Kepuk. Pas nan. Ni tias ni kalut ni gaya. Dan M16. Ni tias si syabat. Kita dapatnya. Kili. Kuasa ammo jong 7 hi. Ka 6x ngayo, ka 5 rung. Ka 3x ngayo, ka 6x ngayo untuk mentan ka lutat. Yes, Beit kena. Pi baru spa. Ni kau ingam kena dah bonsok dan tiarkan. Yap. So, nyap sudah kasih. Nak ada jam ni dominan ni. Dominan tu sport. Benda yang yang Satu keliwe, dia tinggal ada benda sepuluh. Sikil. di siap orang bersikil dah. Apa ang kasi ito lapet?
Betul. Bakla, ngamut dah. Bisa, pikat. Ngamut dah, kumta. Himut kumno pan. Ini tu dalam story. You. Ni enemy saduna ha. MP karu ngap muda kumta. Oh baik. Show nya heal pi. Ila dia. Panhim tu terheal. Dalik, dah seret. Syah. Diam balik aku sampun. Ya. Ni ngaruli. Ngam ti berita pimbang dah lah de banong am la de banong wad situ bad. Pimbang ta tu si ingale. Em dah on tengah ngangit kan ni. Ni tatnya. Pasang melaka jam tema. Macam makan ni. Habret buat akram api. Ni ke Malaysia. Orang India nak betul dah, orang dekat sudah. Tebra. Pasal phone becik try. Yalah, itu. Terkai ni. Chef ni Rushan. Watch out! I need attachments. Watch out! La pet ni kiyang na. Tu singa la singa la goi beri singa open. Arut pohon jejak. Yang Wah, kadai eat cuman pelak yang apik le. Abang jauh nice jin. La anak le tu kan le ti. Flang suai sim dia terkali. Ito la bien to. Ngam pedra. Beri ngan cepat. Oh, WM le shit. Oh, di WMT. Oh, tengok. Mana?
Tu pohon nyerap yang ah. Nanti dinding. Yang Tu pohon share saya pohon nanti. Good. nice. All that, nice. Hampir berapa dan gini nih, Ru? Oh shit. Pagtitik, matuloy pagtitik. Watch out! Revive siya. Bagat. Kahel nang buon ana revive siya lah. Good. Alright. Kamu. Oh ya raw ngalut drink siwa. Ngap kuling tapi. Tuh. Tiga kali ada dia. Seksual. Siap, Mo. Ini setengah rungan. Oh, si Iwi Iwi. enemies. Siap mo. Yum, nana. Layu. UAP, UAP armut sniper. Kawang No, wait, Pibas. kita Tiba sengat. Payu. Why? Enggak tiwat, bet. Jangan dapat lek apa. Tiwat try. Dapat. Tip hingam, tip berita badan. Setengah way nak bikin mau intan. Okay. Macam ni ya? Ya, cerita audio. Ni kamap. Masuk pet nanti. Ngaruh yo tang like kill dah. Beit lah kerat. Sambar wiru. Buat nyangat. Dan penyang dah. Dan penyang dah. Cintu kan penyang. Oh ni red zone, don beri ni red zone. Ani yang lah don bet, ti kena bet. Don. Pet satu hajan nek. Turhajan nek bakala. Lalu. Bakala ngada. Tes ada mandiang itu. Naira, menurut dah. Dan tu po yang lalu. Kalau ingin Tata Nadine V. Tuh. Nice. Lalu 3. Oh, baik. Menjuruhi saya. Yeah, boy.
What akan diet? Mana ni? What akan diet? Mana betul? What akan diet? What akan Kentenit. diet? Mana ni? Kentenit. Diet. What? Kentenit. Beit. What Senang. akan diet? What akan diet ti ang? Ketek. Mana? Ngam teblai kita gidas ya ngot kidan tu riti. Ya, ibatai tini na bufu salak ha. Da ibatai am. Ngala la le shwa YouTube desa sa YouTube tela tetapin. Ngam te berapa canok na pan. Riti tu buat ngalai jo berakot. Oi. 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 What akan tenit. Mana tu bawa what akan tenit? What akan tenit? Kentenit. Tak banget. Tiap ngana tiap hina habawan ad pernah what akan diet. Ngelait ada perlok buat ngaruh. What akan tenit. What akan Betul diet? banget. Bahon. Oi. Plus kat no. Plus sau po ar. Sak minus dengan lai kuah. Ni senai. Abang lai puar. Nakam. Oh. Alah susah minus lah kata teh. Jadi. Sanki sya plus kan no. Hai. Nga plus lai puar. Ngala suhun ha sau po ar. Ni sumpang. Bas kan? Bala bas ka sensitivity ta bersna menemen si. Asna menemen siru. Nga sabar kita ya iyo. Nga sabar kira di pasan ki mas canak dam mani ko bau nami. Nga terlihat kalau beri oleh si kuk culang benda. Ani ko bau na. Ani bahan na katru ada. Bang ko pasiat bahun dah. Ani ko bahun. Lang ko basit na. Le room A. Mahabrat. Tanya sih. Tidak dah nasi. Ku tenat ha. Buat ni sebab ngalim juga kan ni itu mak. Yo mesti sendiri. Keyboard tu cuan bebannya. Ni tadi keyboard tu cuan bebannya. Kita Kita mau keyboard badikan thai. Dia kita ben. Ani kita benar. bisa. Keyboard dia. Ani. Ba kita keyboard rukomnya kitip te. Ani. Ani ini berkerja apa di bot? Ani san APP up. Up this san. Ani san. Kutikan tema. Tahu sudah muskil lagi buat ini.
Di kin sisa hoi di. Menta try ngayo try nyongot na kumno kibat da. Ketaru satu kiliwi buat kan mau lang para. Nanti satu kiliwi bunga mudra kan mau am. One by two Nga na ngayo dia. ngayo bot arngot daras kibriu le ngayo. Tentu. Ni tak pergi pelat. Lihat. Sabar kan kena tu buat. Ya kata tum do kabar kire jonga meneru bang lah dai hat adem dapat cuan ai tas kuli dem bang lah ya bot le lagai. Ngam air ha sekuli. Ngai lai bun kuli ha. Adi lai bun kuliah ni. Ni lah pala. Kata lah Krishna lah di tiko bau abang saka. I need a stock. Ada dah penyak ni lah bunuh li. Dia tangsi kuli lah. Saya jonga. Jonga. Lagam try buat. Pion diketiam buat. Ni ya Syama. Ya. Oh bahun abang song. Terus keral. Col di deni mina. Asyik ingat saya kontrol takma lej basif kendan. Situ customize button. Kita langsung tu. Dan beriu. Awai, get in. Get in, ngeperkat laham. Watch out. Dan beriu. Pandut kira lah kan ini. Ni tiki buat telajeng sebang li. Ndem no syam tu. Ni sebang tiki buat. Marked a location. Swimming building. Marked a location. Done. Why ni? Cam. Palit open. Jadi dia kelintis drone saya. Bot. Kita Marked a ni location. ngala iki ka you ka glitch nga. Marked a location. Tuan bukan ni one. Ndada am? Okay, lawan si squad shoot. Tengok hijau. No, lawan. Play.
Tapi nak kick kejap. Kemana ba ni? Tuan tengok ko rin. Marked a location. Okay. Oh, Marked lapat a din lalo location. ha. Lapat na pan. Kamu macam tu orang ni kena. Cuba stage. Cuba. Sudah tu. Kau buat ini. Ya belir siya ini. Siya. Kumno iyo ini room te pranga. Nama jom stage siang dah. Nah, Sekolah. ini mesti laban lagi. Yo kill rel. Marked a location. Watch out! Knock day. Watch out! Cancel the device. Watch out! Ani sidhi. Away na labam dan mo. Agoy na jong lumrodan. DP. Runos po. Dan mo siya na. Amo you. Oh, 5, my dear, 5. Jom. Kinisiyan bigla nga aning after bra. Bet. Kita pun rest ni. Watch out! Marked a location.
Ano Rowdy? Nice. Ni siapa cerita? Hindi bot bro. Mana? Nga amom ron syunga. Muyu, 9mm. Nan. Ya. 9mm. Watch out! Shay. Ha işte o. Oh, dan WM mati game ah. Bom spawn ni. Kami ile enemy tak ada. Hey. Bom. Ibu mi pi. Ha. CP dan semua ai ngadantang mutaf kelikah. Lang kam seman kan dai. Someone has been here. Sim. Laing tu. Tu belah pet saja tu. Memang don tu imtan. Knock. Push na. Knock. Oh, dia damage lah. Ni. The zone is fine. Kita. Ni ready. Berbeli place day berway. Sudah angot. Ni lai. Ondut lai. Lawan push Rowdy tu. One push squad sendan squad. Iya. Dalam tu. Jat. Belakang si siapa tu way Rowdy. Mana sini Wan ingin kau vangi? Lanak Rodi cuy, lanak susu stop, lanak weh. Mana sini. Ni. Stay. Asal kiam. Cipidan. Ini ya. Kai. Sure. Alright lah, bang ada push tu dah tak knock. Ni. Sit. Lalu. Nice. Wan, touching. Watch out. Wai ngating amyok kill rela tu banok le. That. Tiap orang namun lah all that lah ni. Terus. Namun all that lah tak ada. Push back. Yeah. 29%. Kino hila. Ngihap move. Marked a location. Marked an enemy's death crate. Touch phone offer.
Tiga dia mau Watch out! Tiga dia mau tak. Mana? Kami aman. Lalu tiru lalu. Yan ya. Oh, ni hap penyap situ teh ritlah. Nyo pat dah ni. Marked a location. Ada bandage stage buat orang tong bahun dah teh. Buat teh. Lebih sedikit ya. Kilut na tu beriuk hanap. Kani saya bilang ada bluetooth guys. Move na ya. Kalau dia perlu utai, ganti dia. Penjara. Ni lamet. Ni dia syasir lawan ke zone please. Touch me. Ada zoom turun. Ni one second. Tahu tak sangat meneru yang nak hat mana. Ada maaf. Juta pun na. Amat. Tak cebi swift lah bukan ya. Cebi swift dah. Yana. Ayar. Sikili. Kencing. Gila le. Yana. Boleh jatuh jalan. Pidan kali. San. Ngan nama. Pidan kali. The one would ken. Mesti kira ngaruh kalau untuk kita je. Naman kapek. Watch out! Ini bukan jet rocket. Này còn đang nghĩ sao mà snow. Cem. Why dah kill. Oh, di yang. Ali. Bahon kat turun setiap renang. Em nang isu nanti sih lah.
May data something what happened? Done it lang. All dead, all dead. Ayo. Hello. Hold What I on. need shooter, what I need shooter. What I need shooter. Kill. Ladan, beri beban. Ladan beri beban. Dah siap. Ni ka zone lawan. Ni ha pet nama. Ngateng la pet yang meladi. Bye. Boom. Jatuh hiti le jodi. Beri ngan lek tulang ha. Parachute. Parachute nama. No, jauh. Ni. Lima. Enemy su balik syari. Hello. La play zone la ya pi. Come on. Heal. Battle. Away. Sari ke zone. La karatcha zone itu. Dia zone. Dia zone ta. Ni ini lah kam kai bahala. Kahilal dia pecura. Adman. Oi. Tungguan. Dari ground dulu tu. Abiang pi. Itu Ni hang tung tu lapoi tu hina let flag shot jangai. Abiang pi ta. Can we kill si Pun mah ikit. Ini buat Arsenal. That's got a shit, yeah. Yo.
Dan squad empeng. Oh, si squad dan. Dan situ hi. Oh, labang. Nice. Ngaron mana situ. Alah, game dan. Guys. Betul sih, betul. No support. Stop support dah mentan tak kata. Kasiat hi. Awai. Mana gendang sia. Sangkap kam tu. Mana. Push dah. No more, sudah. Umdan mo sudah. Offline pi tma. Ayu sih ayu. Kayak umdan mo shoot na bang lemet. Bang. Takkan hinyo cover mga hybrid. PTU that. Nya kali. Abis ya na. Dah mas betepet lah. Lihat safe. Roddy Rotaro. Oi. Sian ini sebang ha. Dah tiada sendiri mana. Dah tiada sendiri tengah buat cuak. Tiba-tiba kan? Mana push pandangannya. Here safe. Here sini. Here safe sudah. Tahu here. Kira rosok ajengai tem ti bacan. Okay. Naire. Curcu. Naire.
naik dah. Apa ini? Oh, jump safe tu fa. Wah. Dan she squad. Berkat kedisia. KD, labas. Mentah flap rig dia. Saya nak Ri KD kan no bohon jump pi. Kan no KD mentah pi. Dan tu. Only tu. Jump pi day 4, 5 dengan EE. Jangan merui. Syukran. 4-5 lah syukran ngali tu KD ngali. Ni tu ngit dah. Ngait rasa cek. Le jong abadi player. Ak noob ni lite ni. Wow. Ngali was KD. Kat balik kat. KD ngali kat menang lek kai. Ngali ngam jube KD syuk mentan adu bangalap flop dah kai. Ngalau jubot. Mensuate hot. Oi le be KD bet. Oh mentan li tengah so lah. Badlang KD dengan ngepet. Double. Mensuate hot, mensuate dah kai tu ya be KD bet. Oh palabang tat kerja kini kill te. Ni harum syong bet. Oi. Oi. Awak cuba. Cepat tu. Tadi kena buat. Chop. Chop pula chop. Kau chop. Ada. Oh, kau ni pun kau chop ya. Oh. You but wait, show. What kill? Number 4. KD. Mio kata ben. Sure. Wow. Hey, some keep in there. Oh lah, my. Ni tani. Ya buat rumyo anak kata tu cik ya. Rumyo ayah nak ya buat. Last lang bed up. Ngaling ada. Ngaling kita ngalai susiat bandarung sopo kalayo tahu susiat kai ban tahu nak klik le. Balani. Tebra kata tebra. Ta, okay, nanti cakapat pinum yo bot. Lah, sure. Try to set kai peak le nanti na jengkang lah game day le day ka jengkang bukan. Kamu. Oh, lah dah. Oh, sure. Dia bayok ngam tentu bot ila tim yang terlihat terang. Ngak betang lah aku buat. Nanti komputer shake ni keluar bet. Pandak ni yang layu ngah. If dihira. Ngasir kerana bar. Oh, tu headshot. Tiang bam ya re. Kamu ya re. Sngi ta. Mayo sikit dengan super shoot. Samsisan.
ngapet jod. Ngapet. Ngacupet babe enemy le. Tahu dia ni. Tata lah sak kena pot susu tate. Dili dah. Sikit kim ong ta, phim ong ta, bot janga ke ong mga. Don't brio school Sngi don't brio pa. Hilang famo dan amor. Hilang siya ru mo. Trong 5 point. Kunti mod skoi Sngi ba cak spray yang ana jerong le. Romario. Oh yes. Hey, fanok Sngi. Lana kan nak sini sebaru weh. Arung alak na. Bot dah beli pambuan sini bot. Ni lamet. Tap mga pas 8 guy. Itu. Beli PC punya bat M24, ngai idan M24 ni. Oh. Bawang korban ngaruh sila. Menuta. Mengarai. Lawan yang naman siya wan luchin ni mo. Lada bam ngan wan siya Siapa orang saudara kini? Wan luchin ni ta la. Wan luchin ni bam dan luchin sto rozak. Wan luchin ni kris jong enemies mentan. Mana? Bila daya loot. Kamu nak kill lah yo, sia. Daya bun ha. Pun kena kill. Show. Mga. Zero itu. Ini zan kuku, but ini NSG wiper. Ndri na prasa gini siar ngon. Ani ko bohon. Aku nak tada. Diam derhat. Ani ko bohon. Kini siar kan. Kini siar kan. Jangan ambil lencong. Jangan ambil lencong lah. Dumi pat sini. Dumi. Ketik wikeli. Watch out. Ketik wikeli. Renda.
Jai si balai hala adu kata-kata. Syai rendah. Rendah riba. Sini badan ngihi. Listen please showing his name. Tip ini kan driver. Driver ilam song bike mon ya bebe ba. Kan dalam song bike ya bebe. Dalam song bike ya bebe keleng-keleng le. Siap lah. Lipat pisah jauh dekat. Mana? Punya Chandra. Mana? Yalah ya. Ya, scout. Yang kit ngai PCR ngan. Oh, sakit cek bet. Sakit Habibi dah. Ani sakit Habibi. Baby. Sakit baby. Baby, argo jo WhatsApp si baby. Semua gelap jaga. Nice. Mohit. Hey, penmali. Tom dah. Two skill. Done. Dia nak kaya. Dia penyang. Hai. Nalik kemaram teperangi ki dan seiru. Defend the mark. Watch out. Ban house. Wait. Cari udah kemarin kita donation Mana? Aku ikut tadi. Kan? Tu pernah pilih okey. No. Apa hitu tak apa pedang long dapat sini suski. Dan brio. Dan brio. Pilih jerap. Oh, ini dah here. Kita squad dalam dia tangway. Hai Mynta. Kita ke tower boy long dia tower. Body kill rumah. Layap. Ya. Şimdi pistachım. Apa? Peter kan pi? Ay, betul lah. Şu ay bir kat badan. Dagen. Pengaruh.
Sen dun sudah. Debra. Ini perjuangan susiat lembut lemban ni kita syuk dah. Jadi mana dia siap kan? Dia nak. Dia menyosiat. Hoi saya. Jengking. Warna pi, warna lah biang. Mana buat om? Menai amu lah ngah. Ayah, sini. I tengar amuru. Sili amu 5 ngah? Sungai. Oh ni. Biang ya. Ya nak. Let's go. Go. Let's go. Jengking mah. Mynta. Jengking Mynta. Sakit dah ni. Sakit juga. Sira. Menang syem kini rengut. Jayang usah. Siap. Tasah. Amona. Oi. Tete iblis. Yes. Siapa tu? Ngam yusngu isyura la pia karna pemkeran ru. Get in the car. Lagai ketinggal. Hap nyap ngai ke phone. Nyan, kut. Nice. Ini dia. Lalu tu biru lalu. Nice. Hold that. Ano di dalam siya? Squad them. Cim tugaskan. Let's go. Cim tugaskan tu kira jong tu enemies. Ya nak. Lena. Such pungut enemies. Ya nak. Kirim ngadai banyak kali deh. Ngim really reta. Pi marui. Kum tabet. Dan bawa kemberat baby. Ini Liu ni gendang. Mana? Susah. Tak banyak ni. Lag. Get in them. Ya. No. Reo le tanya kali. Marked a location. Tak. Ani tak dia punya. Tak dia sudah jauh. Jalan. Marked a location. Kena ke ya? Di badan nak saya spray. Okey. Kamu ni. No. Marked a location. Kami di sini.
siang. Saya fakta mengawat. Kaji apa lagi? Bahasa Jepang. Jangan. Macam ni. Like that. Dia kap ino kap lang kok do. Bisa. Hả? Ông đưa cả. Apa yang datang? Oh gak ya. Alang berklik aja. Lambat lah nak tengah. Dam. Memang tu bang. Betul. Get in the car. Ya kali siat. Tu perut kuli. Kau Marked a location. sensitivity. Tengok tak sensitivity. Sensitivity kali ni sensitivity beriu nala. Tiap syuk kan. Kau yang macam terkoi kan. Terkoi. Lah biang kaldut lah Dan lok kedua. itu sudah. Ramdan. Kita kena in miss. Watch Stay out. stay. Kita. Dia pernah tahu gua mak lah. Pohon. Dia pernah tahu bermak lah. Seberapa fokus. Dah cerita ni. Nak sudah kini mah. No hit knock. Ni tinggal melong sudah. Mình thấy điều sai mất em cũng không được. Dia dapat detak kami mi siap. Tet soalnya. Mi masalah mah. Mi keti kumno le. Keti sundan. Kasap. Ni stabil guys. Nga kumang kay nga ang bapi mi nak keti la lengot sangat le. Marked a location. Marked a location. Campur sopet. Dunakil halak macam solid. Ni menela yo kata tu meneru. Marked a location. Di jong kini hi lah biang. Like yo. Ya, Nga arkil lah. Arkil bahon nem dera arkil lah bun kil bahon. Di tu menebat tu menetang tu hi arkil. Macam muskil biang ni. Jawab saya. Tenan Dengan tang sau tahu itu hang nak.
lah, knock argut musa. Watch out! Shoot Watch saya. out! Shoot. Oh, ngadang hiri lah dia pa. Guy di. Ira hari itu kan. Last guy satu you buy shoot jangan MG3. Last guy, the MG3, last guy. Hadiah. Nice. Bang ada revive lah. Tak. Benahin mana gun nak. Mak. Oh, dia jong dia. Ni. Mark the location. Mark the location. Mak. Ni snake yang ikamot. Head toward this point. Come on, Sansuku, come on. Crew revive sah. Headshot, Beit. Let's see headshot. Smoke show, Sngi, smoke show. Smoke Beit, lead Beit. Lawai. Ke zone lawan. Andi safe. Keloy. Shoot tu berpar sih di bandar matu. Shoot tu berpar sih. Kazur pahlawan. Please. Well, Ahmed. Kiss ya. Come on, come on. Nice, Sngi. Chicken dinner. Cuti buat badai. Belum dijai sah. Okay. Nga benda tu ada kill jeng lah dia. Lu muskil shoot. Alek pun. Ni. Cukup dah. Hai. Cui lah. Penmaruat. Kerap lanok lebre finish itu bapak. Ada payah jam. Ngam. Dari ngaruh kalau lembir tu lihat mental dengan finish bapak dengan finish itu bedang M. Oh, cuma alek. Stop. Stop. Ni Faisal. Oh ngati kemlak motor mentam nek finish itu bopar kana mut lah finish itu ba siat mo oh finish bopar tele ngaru tension tele bang bopar kemna le senang YouTube lah nok ngat tele apa belum review ngat di bahon tele ni komik oh bahon jungi jatai lah biang ngala apa kingap koip Son kile menang show mana Stop believe dia. Lah biang pi naik pergi syirah ni lah biang please ni seekor salah saya kata ni mentah lah biang syah nandriti yang ayu ngas tenat tambah best tam na baro deh best tam sangap sini Sngi best tam baong menek kan ni game deh di baong rowdy kan na si danok dem ani ke baong baong rodi Sanak rowdy lah apa bateri dem ani ke baong oh na batam amur kumi batam tu ya mula ni cuma ya player berat ni lah biar sih boleh
balik Keep balik di quiet. TV saya. Ya Allah bahan. Shoot betul payah dah. Lagi guys bahan. Kerja betul dia. Ai đang dạy. Jadi sih bahaya. Ai đang dạy. Sialah. Saya sebagai pelajar ni kalau beri shoot dah. Dem ani kau baut. Asyik kontrol ya. Kedut lah ya. Em ni tu dia mengelong kedut lah terkadang. Tak kan? Nang lagay sulap ya. Apa yang gambar? Apa biasa lah langsung po. Apa lagi gambar? Apa lagi? Bang, habang orang nang lagay show langsung berkepalan lah kay. Kalau on terbaik Orang ya. nang lagay show ni sisa. Ngam nang lagay show langsung berkepalan tak daw. Ani inilah bak yang ah. Dari kicu dia tak cicak ngam nang lekai syurai ke pun labrak cerita. Betul. Ngeslap headphone am ngesyus ngebelah syasiat. Nice. Rồi nó tu en tây. Rồi nó tu en tây cái gì? En tây rồi nó tu là để revive man. Wei hajar ngai ono. Dadan si Ido, tela ya player si Ido tu. Apa yang? He streams na tu mentan. Baya bang ya. Oh bang. Yo nak tu na jong lom. One revive yang ane. Okay lawan. Baik. Cover up ngai yo nak arngut laingut na stang wei sa. Arngut layap so wei. So wei de jong lom. Watch out. Relay. Watch out. The revive. Laki oyeng. Bang lay revive. Baik berkayu berkayu. Last guy. Wow. Last guy jing siya tumtan. 22 plus 30 plus. Nga kumkiyo re. Uhap unit kau san ki yangi. Hap unit san ki yangi dah. Lại comment pala am. Kami lagi. Ni ngali. Bang alim nang syul lekai le hajuk ngayang baik lah. Hap unit. Balik kira. Hai. Por kimatan skul pang sadam pang buat ketengah pang buat kepo ada ni. Ngala apang sedam kepuak. Ngap ila apang lebah. Ngala sedekih sama karla. Saya kata tu epic moment jong Rowdy dah tu teh.
Thaj ni Rodi komik ni bahon ru ana last second last game le te komik ha. Siap tu bapar. Làm việc AP energy. Làm việc sas. Làm việc sangat nào sas. Sas sangat nào sas. Rite ingin. Ayo tang lai kill le tu chus tu last guy de không yo ra. Cara ang what here primas. Dah kau bandar kesua here lipovka. Ha? Milta ne? Here lipovka. Rasang. Rosok lah cengai. Ni thaj. Làm việc anh à tìm như vậy. Kata larki tu sia tu fasan ki ngi. Second. Dam aniko bon dam boyap. Ngau làm việc tiền là chi ni ngắt thật. Hebret dia semua ni off kamai jar. Saya player larki ya player tu Rodi. Larki ya player kan. Lal. Đây nó mà. Mesti. Pakasan tiket. Sun Dream Squad. Rồi. Ni pergi. Ni pergi. Ah ni mulai. Ah ni lawan push. Ikem ni dan ikem. Wan ni ikem ni. Ni berngan pa. Halo. Tu. Shotgun. Don. Shifter depan. Ni lanjut lah nata. Mga kemarin nangga biadab tak stu. Betul. Goi. Alah beklah. Beklah. Marked a location. Push ni gaya. Baru itu. Ya. Confirm san kim ni confirm ni confirm show ni pa. Confirm. Lawan up lupa. Lawan Bigfoot. Up lupa. Di. Baik motor dah. Faham confirm itu. Ngada pistol ngayo kata apa kayak syanok perargut pandu.
Ya ada pistol dia. Nanti pernah bikin dan arngot ngapar kadang penuh. Ya kam talaga. Jump Rowdy, jump. Jom pergi kena Kuis bang ah. Jom bukan kena berjalan. Ngawai. Hey, jump on, jump. Up ngadang clear you. Nyari ke kau ni. Bahun mentan. Revive telah. Bang, pengaruh. Ingat yang menang here dia ada pasti. Menang rum julele tang balik orang RFK. Ar squad. Apa racun rupanya jodoh. Hancur ke RFK. Hak support dah. Leet. Lạ biang bay của này. Damn it. Just pack so. Bump. Siap. Lah bang. Ni dah amet dah kat turun yap. Bos. Ngana mak din tikang nak. Welcome to second Oh my. Ngana wan ngang perman wan yarap ya pian tu tambah flash confirm nak cot. Ani ingat. Ada pistolet. Lawai. Pistolet. Ni dah sudah. Pistolet piste. Lah biang let. Ada lah kai. Jompa nak. Plus ketu mentah sama. Ya, ngat. Ya kan ada headphone nak. Ada earphone nak. Ada headphone am. Yummy. Wiper wood. Cuaban leka yarki ya bler telet sis ya ngatan naira lah biang. Coba ya tu kana PCI ngan off berarti. My bad speaker. Matan dah. Ni thật ni. Lại lát lẹ. Trigger kita no. Right.
Itai mere. Thật ra một comic ha đã. Ai là cái game ni chu RKA đẹp. Ni bahut ro comic ti rodi ro chutia. Bang tat. Susah tu dekat game. Okay. Oh meneh kabar ke banyak player di meneh rozok kena bang hatu bang menang cu beli etle habu suaka foot side pat ko. Gila. Ani kebawon. You're dead. Thật. Tâm Ani kebawon. Ani jam bahut jam. Ai yang tahu kan. Tak kira biwa komik pelat. Malah betul lah. Labiang dia. Shisha labiang. Please kalau yang Malaysia. Labiang please. Please. Labiang yang Shisha. Jangan terus ngaruh. Ani sumpah. Ani pakpo. Labiang yang Shisha. Tak nak. Labiang please. Labiang menu kita taci lekuk bakaran tu. Nyala bakal bangsa em. Aja nang kejar arus kemer. Tolong. Saklah. Ani sumpah. Ani tak. Alik kam jablan shula gaila. Masak dikta. Arcade. Wow. Duduk. Susu gitar rekomtan imut berdalam. Bom. Bago terbang gitu lah. Oh, saya rugi banget. Dikta masak em bong lah. Kamu cerita abang ini. Hujan arus pun. Basan kuku beli seram. Ilah apa banyak beler ketapot. Ilah ya beler. Ni ngapang belaka clear. Bapak kekli udah kipang kekli. Lalong kenan jebor lah berkiru bong ladong sangi room sangi surata. Dan sangi amno apa tewe laru gajah sekumut nong.
First time lu gajah kabut dah. Kerja pos dah bersubam lah tu kau. Yang susun orang bang narik pernah. Sepak ni. Tai wira sus kuat lah. Ani ngala syur kita lah kai. Abang please lakai suata. Lakai bahal suata. Tidak kai kan? Tidak kai sini. Lakai rik lek lekai phone kaki lakai nang hi. Ini mir nak siap curet mutet headshot patah headshot. Ya dekat leg shot ngayo itu buat mentan ru. Tapi pi naik lek kam kai sudah bang. Please plus aku armnya mentoira mentala minus untuk kau. Betul. Dah. Ni tak suku kuat lah. Suku puam dia. Sekai. Malaysia biar. Dah syak nok mentam, dah syak nok buat orang suruh pat tu kentien mah. Cai dah. Tapi yang aku sedih banget. Kentien dan Lai kentien dia kentien. Lai kentien. Kay si kentien akan matang ar kentien batuk nga. Ani ko bahon. Ya, lai kentien. Dia ngapa tu apa? Belai? Ayo. Lawai. Tu yuk Hamad jangan, jom. Yuk Hamad jangan. Dia. Yuk tu Hamad jangan dia. Lebih halat ni. Lihat Fa. Sepinit lah mo. Syuk Sngi syuk tu syuk. Syuk Sngi rak wang ni ngah syuk. Syuk Fa syuk. Labi yang atas terak sudah. Okay. Dushman nak ni. Katu kalau tu Fa. Sedang. Berkir ngah berkir. Si Ruby boleh kill brave stage ngap jar dah berkir esok. Kan. Ayo apa tu drop. Dan berapa man? Oh, dia. Jadi apa tu? Dia kiru kembak sami. Lost bay. Delay, what do you do with the delay? Kamu macam still drop.
Nah, dia cerita jam kata pinya. Piti tidak jam lah le Rodi retar. Oh. Buang takut. Marked a location. Ông chừng nào dính đi không? Có dính. Có hưởng dính đi không? Ama. Thật là Dan niat apa? Ada beran niat ahab juga drop. Dính thôi. Có nồng trả với cái nông sẽ. Oh, you must come up. Tuh. kemana ini? Attack the mark. Ai din kenya. Bang, pernah kencing jumet yang ala. Ai din kenya. Ba tu pohon nak pete. Abon yang tu saya. Yang beruntung Rodi yang pintu. Rodi. Marked a Itu saya. location. Oh, lah di benak dah. Sim kau ni. Sim tu. Lah mahap support. Bang, kita Lah mahap support. Gini. Pelang jumet dah yang ah. Lah bong. Tala yang kamsidin. Beli pelang jumet yang ayub yang PCR kan yang jemanga. Yang saya kemat. Wah, mana tu makan tipan le. Lah di ban light le. Bro. Aku beli yang dan lintai. Jangan lisok. Mungkin. Shoot. Pindah Rodi dia lah takut. Shoot. Pindah Rodi lah takut. Shoot. Oh, susah bro. Amto, what key itu? Lagai, apa key apa? Black saya pi. Oh, tekuk manusia le. Black saya. Black. Lalu tadi pi. Attack the mark. Shoot. Right. Jangan lah shoot. The shoot kan. Right. Wiley. Tôi đi xuyên vạnh này, vạnh không à? Dọ vậy. Ani lapang lek ingat panna. Boleh kat turu. Ketiru tele. Defend the mark. Tawa pohon am tianga tu UP jronga. Kenti. Ta. Oh, maaf Sasha. Tahu you biang ni nga, biang. You ba. Sampai lekoi. Takut ikan terbedukan. Ya Allah. Lawan kira bon, wat kira. Ngam kira ta. Maaf support tama. Defend the mark. Labang di kira nga YouTube pieces tu lah ngatalat hat. La do kill la do menau.
Kata Kerja lawan. pas 4 bulan lebih Rob. Aman paknya baik nonton. Dan kau baik like nanti. Poi perkat apaผม like ได้นะจะไม่ใช่ like ผ่านตัว Sang aman. Melak dah tu berjam. Jam climb melak dah. Jam climb melak dah. Melak. Nhất niết và để dụ niết sân rồi tự liệt lòng. Berchance dah. Ini wan kali, rudang wan kali. Ternyata. Oh, push aja ni. Push ini kali. Wan kali. Wan kali dan kali. Sim kali Sngi. Ini beri. Wan siapa yang mana ni? Haswak hani turning. Hai bangun, hai. Dan dah ke jeep mau ke jeep. Hai Ken. Nanti berang ayo suruh sini kayan. Bang, emo jong you kelih hala jong Uzi. Marked a location. Kemak Sngi hai. Marked a vehicle. Larung ni. Marked a location. Larung tu yang. Ayo Robi tu. Ayo. Watch out! Saya ke zon labam. Jangan kalian Peter. Treka yo luli rula jongi te riura ham tan game. Kena di dalam yang nak.
Chillingnya. Ablang yang ingin lalu punya kali. Tang tu ka drop. Bukil lahat. Jadi ceda. Zone kam dai shura situ. Em ka zone kam dai shura situ. Ya, belum salah. Dia. Watch out! Titi drop situ. Kayak dia. Drop sangat. Macam Man sini gendang. Oh, ngamdan dah. Ai tu hi. Lawai ka bait alaikum ni. tahu tu dia lah I drink pak dam. Attack the mark! Tu dah kau benar-benar don. Nhà bài nó chụp nó liền xuất hiện đâu nhỉ? Marked a location. Rồi à. Đây man. Kini. Ni 1 kilo. Thật. Out zone kini lina siya safe zone. Đây thì kali jong lom. Đây thì kali jong lom. Lom you, mang. Oh yes yes yes. Om đây ra. Đây nam đây nè. Diam. Cha jong lom dan spawn rapi. Oh shit, tak kali piang. Spawn dah pula thong kan ni. Ablang yang aru. Ablang yang aru. Marked a Đây location. nghe ơn. Ini rendah fibra pemiutura yang ah. Pinjam setengah halu. Kali enemy. Awai, cruza. Tabang stupid. Yap rakat tu lalu aku guys. Nice. Penuman ref yang Rowdy ref yang bro. Rowdy ref yang bro. Abang. Tablet. Wajula.
game long syurang ka beli chung Apa ni hab nyat ka phone li siap kalau tak la yo kill sorry nice Bon. nah Cak nok kelah. kita Ruki anak bawon deh. Anak Ruki. Abon. Boleh mau Rani bawon. ada yang lagi ilawan Try dia yang baik. Try dia yang baik don. iya Tak yo revive tu. Rotate no way na stay side. bang gak tiru balik le kalau mutam sebang rela Kelar ki palat. Tadi tadi ai pita Teman sebuhan. kok ada bikin ni lah goyli Rodi one piece mukai manu dah revive ladap Also PR ni ko Rodi. Pelik pada suruh cakap apa. Bisa. bang kayak ni telak mana lah benda kata-kata pelat ni hadda yo hi Gwenne iti kan tay very recoil Takat recoil bit. MP katula Labiang kat tu. Labiang kat tu. Labiang siya ka to. Okay. Tati buda da 6x mo groza. Labiang MP ang. Oh, siap Mynta. Ayo. Wai. Groza pati finbu da katu telacot ite. Shu ong tie ni shu ko try dah. Oh. One station ni piwa so ko bantu shadin to don enemies. Nandun ka eh. Yeah, let's go. Room season. Dah labiang. Kiu tang tu jerong kedet labiang. Oh, ketiru ko sa aptala. Wai Beit ni. Yang hi. Jat dan. Nak muda ni jata bas ni. Ka baik. Baik juga. Oh, lagay la.
Lawai ni lah. Si M24 not AWM ru. That's good. Jajai kan? Ki kata tutin nit meneru. Nit dham shidham. Cái isi plus tak nhau. Plus tak nhau hana thạch. Quay sự ra cái kron. Từ đây mà đi. Diamond kan no? Là lệ không buồn. Tại cái lệ Silesian. Diam ta lah. Tak cari. Belakang. Bang. Zina. Bashutia telah kaingi dah kadau. Ah ni don't squad. Ah hangi ki akhir ngiru. Kapkai. Jawab nak. Jom cuba set number 4. Hah? Chalak than remo bima. Wane kayo wane? Watch out! One snatch to. Oh god. Wali. Kuli lah ni ru.
Lah. Bukan revive through way he makan sikit. Ngajak dah. Laskan nhau, main dasar pun nhau. Bong. Macam Rodi entah. Jam nak Rodi sepi jam. Ni. Thật mà tân li ha bia chơi cho bố hơn tân lệ ngã. Mas ni anak orang le revive no lah gay cak nak kelaman ne. That is fun. That is very fun. Jangan beli queue tutup ngelayok kan itu guys, beli queue tutup tengah ru. Hata beli queue. Guys. Jam Rodi Razak. Ini mentar lah dan waktu jam ro. Dan ini dah masuk tali. Dan ren waktu jam Not semua. bad. Not bad. Jam. Oi, lah kai mangi telek suir ke bit telek. Labong. Kelabang. Dinar ya. Ya pria. Kacuk. Haru. Ya. Dan ya kena ya nu kena bakumta, ba komik itu le, biar penmi kician komik telek harus ki. Oh, namun enemy tema. Taruhlah sedang. Sang. Ni. Okay. Babak kan nak sanki. Boleh Bren. Okay. Okay, mari. Wacur ke ani ko bahon. Please. Hey. Mesti nuat. Quả scratch là một thắng bất vượt ra. Someone has been here. Không. Là snil. Ni bot, I love you bot. Bọn lệnh chẳng thấy mà.
Rasang dom tu. Rasang dom sendiri. Macam. Okey, taruh. You abang kan. Abang nak PUBG mengadik ke tema. Dia dah. Day, abang henriti. Enggak buat dah. Kekan kekan musim ni lah. Ting musim klan, ting karu klan. Tu tahu dah. I got supplies. I got supplies. I got supplies. Nyakin ai. I got supplies. Sejam dan AKM 7. Macam mana boleh? Betul ayo apa? Dan niru DP I got 7. supplies. I got supplies. I got supplies. Lah simlut ni number 1. Lah kod kaya. Oh ya, apa sih tu nam? Sige. Shay. Oh yes. Hayu, swing pull. Watch out. Pull. Hapul Rodan. Ayang haju. Berapa likio nang niat? Let's go. Idan sejerang. Lawai. Guys, lawai. Ni tu boyo. Chenim dan chuna. Oh, labang ni pakan roh ni sopan. Watch out. Kendro faham tip dah, pecula kolong muli. Arngut.
Watch out! Oi, oi, oi. Lagi nang Shumi na to himana. Tua. Sabar mo. Nice. Udah lawan. Lawan. Mak. Nice. Kembali. Ladam dia, ladam. Tiba ladam. Dah shunok em tu. Drink wine. Denak item. Drink. Wine tu. Lai. Layo ha. Sekarang limbahnya Ustaz. Sekarang. Ngalayo fu. Jol. Sekarang. Ada PS komplit ni. Mana Wan? Wait. Abiam. Ngalir kundai ledan. Ini bukan lipo datang. Ngam dah takar kundai sim. Ini. Sim tu ngapa? Ais iwas ya. Tang Tu tu. ai iwas. Ngam dan syura lalut. Ai BB. Woi. Ma. Oh my. Taiwan coins. Woi. Lai. Ano yung kay batam nganti drinks? Yus. Jol. Yana. Ini ada. Bagai. Rowdy mana? Ada. Welcome you. Shem ni pisah. Shem ni pisah ni. I got supplies. Nak saya bercik dulu Mynta. Sembuhan TP. Okay. TP. TU. Ada guam tu. Manga. TU. Ada guam. Jadi WM. Kita. Sure. Mak dengan cipnya. Labun sakat ya.
Long ra garu tidak dulu Pula biang. Enak. Bang, enak. Lu enemy lalut. Sa stang lai gut. Agay. Selain Tidak ampun. Lawan sia. Tidak ampun. Labiang ti. Long ra cuma. Ngal island coin CP ngam dan sudah lah. Ngal island coin slash di number 4. Asyik. Sini info Sim. Sini pisah. Ayo, labiang pisah labiang. Nomlah tidak lah. Dah. Betul lah. Kan bisa setengah punggut lah. Harus berapa kali pej? Ani $1 yang tu. Pej, Sngi pej. Watan ro mana? Enak kan? Lalut pagi ngap. Maha berpapit yuk petai sekali sweet jap dia. Tak kuat banhap mut kata hap jom ben nanti jerong. Oh. Hem tul ahap. Bhai bersih. Tidak. Watch out! Oi. Mana bang? Wei. Oi bas tiana, wat balain rang. Dem bro. Beli siat apa-apa. Ni kasih apa ketinggalan long ralal. Yang kuni beti. Ngali kasih apa ketilam long rala lo wai. I got supplies. Yalla siti sejauh dia. Yalla jadi ya kan. Nang bro nah ni. Nongdon. Ira kan. Oh, dan kia kloret ah. Sebelum lagi kita. Watch out! Nga kayaknya laong tambah PC kayak bawa ong. Oh, Sua. Ke flare pan lawan.
Oh, Kanilah flare kan yang si WM lawan dekat flare kan si WM. Sebenarnya flare cun dulu. Oh, jog enemies pi flare enemies. I see it ammo. I see ammo. Goy, ay ammo. La. Dia perang ah, khumsim amur ah. What ay ammo? Abang situ bom mana? Shala. What's the sim ni? Sim ni ko bawon sim. Nairan. Wanai. Oh, hey goy tat. Wanai ammo. Sini batka semdut ik Goy, sure, come stay. Ni tiwi su Dohblang pen. Long nem nadalala kali. Long. One, number one. Terlebih. Marked a location. Goy dipila. Watch out. Nadine Nadine. One. Ya maaf, sus. Nadine, dia pedip sama Nadine. Long, one. Shit. Pedip sikini ba siya din tungi. Argon ngayon Nice. Oh, nilihat siya sa ito blue ano ito. Dani, tiyak. Sim dead.
Poin yung Mynta dah. But AWM ko nungon ngilay ngon. Mana ba ang? Oh, Bash, ang papanyap yang itu Sngi ang Pochenki. Nabingi Pochenki sisian si Bash. Koi yap tele na. Marked a location. Ani, em ngelayu ken temo yap bra. La wai la met di. Ayo tu. Ani lai emu kat kayu rumnya pana. Yeah, bye. Marked a location. Hoi. ADP AWM tele. I smoke sidian. Tar baj buat. Nanti sidian mo. Push. Mau sidian. Ni pilih tirak sendanya. Nonton beli hajrong ni kumno tu. Nonton beli hajrong mah. Apa? Cepat. Boleh. Balik pista mari-marui. Padang hill sini. Buat push itu lah tu. Pernah saya siapa? Oh. Apa? Kali rapit helot. Amo kunum ta amo ngatang ni. Kamera amo. Yerum dana murah. Amo 7. Wah. Ini dia amo 7. She's sun. Nah. Ini siya zone.
ni 6x ka ni ka. Oh, titi ani 6. 6x telenga gruza la shiman hi. لا إيه بس برزان ده ريكورد Ah, okay. Watch out! Ah, gay en nice kay titi wait. Watch out! Watch out! Ah, Watch out! Ngala pernah kill tu. Kill rate tu dang revive. Ni sekitar mo hilas gay te habang lanok tengah tu gay. Beli bulan. Tu belanok ngate hilas dahang tu te itu gay. Kidan tu biang lah. Dang revive. Kill this a boost wait full. Nga nang set Hawaii tu le mantan tak ada. Tapi jabis dijawab kan ya sure Sure. Ready jajai baik semam. chicken besar Ya chicken biang. Ya chicken biang. people nangis Flop tadi the chicken. banyak masa Beli teh. Jangan letak je YouTube. okay Update, update, update. Iyalah kata-kata telang. Invite
Invite people lang dam tingnan invite mga stuff. Latiya le idu try mo. Oh, yung litre tala siya. Dibelah. Para solution na sila. Perlu. Yeah. Atia, Good night. besok Kan imperial. Ni lah tangan biang tu isian na lita. bom sẽ bắn. Ni asting. Mai dah ya support lawai. Bom sẽ. Ni ingat le ya support tapi di metal balik kita meti. Balik tiap met ni syak di kampung man. Là lấy gì? Chia được đây là được ra được một rồi. Có được sao em buông sợ. Dohblang kita. Em Nice tang itu kena sudah kata ni kisah dia boleh tak nak dah kai sudah. Dah. Meneru em bang salut na marka de ka flajok ini mista ngasep tagadaw. Jangan enemies ngai ngaru badan tu. Kisi dokter Ngaru ngai ita. Hawat kan pig ma pi ngamut pig mga tawa pilastet no pi. tôi là nghe được phim rồi ấy Kedu ka flare le, ya le pig menta ka dendang dan ya. Kau pawalang dan nak. con IT1 Ayo please. Ni bat ka terwa, bat ka siat dah. Okay. Sayang aku sayang batam-batam mah. Dah. Boleh. Baik.
Ni content. Last time you biar M16 je M16 lah lain tadi lah ya M16. I got supplies. Mana patenang cruza. Tadi layak cruz, layak AWM nak suto. Ayang asyik. Makadan M16 ruang. I got supplies. Ngan sai nga. I got supplies. Ngan sai nga AKM. Ngan sai nga AKM ni piyo ngan sai nga mo. Ayang at ko. I got supplies. Ito lang magradad. Watch out. Brew. Brew tu. Sampai pada shoot ni. Charlie intense putta. The enemies ni banga? Lawan kali. Lawan kali. Dang shuan kali. Chat mana? Betul. Teruskan. I need consumables. Lawai ka taktik so ka apple. Tengah. Las gay tu hila. Shrai. Kas apetila. Hatnya. Tunok lang siya tay. Dohblang. Hat. Habding fungus. Nga di banai kita lengot belingam lanok arngot tiba kas ketinga ka lehi ka ni ka ikiru ka imuji na ka imut Ngejong lengok kan lekai. Tutup peron. Dia tu. Grits nga. Oh, dia tu. Ay, sepinok arngot ci ya. Tang bas apa keti hidup tu tulong lekai le ci arsian nam.
Enggak, don't go Fuad. Jom terus. Nih apa burung? Tuh. Terus. Push bikin. Kau ada bom. Kita jerong teng. Teru. Boleh go. Jom terus. Sen liar sen. Ujian tu. Dekat juga. Ujian tu. Nih. Kuat. Oh. Baik. Kita lagi susah.
Last game kalau ada menaiki last game. Dang dia di chicken dinner. Buat. I got supplies. Enemy city. Oh bhai. Tahu. Paksa. Lagoi di. Bro, dengar dong bro. Number 5 M7 tang at po. Shambas po ma. Shim pada sikit dah. Dali dah. Lawan. Ani ke skill ngata. Number 4 lah. Yap. Watch out. Yep, if you. Number 4 dan enemy stay. Lebih buat lah number 4. Tidak ada nak keras. Lawan enemy yang buruk. Sorry. Watch out. Ya. Manis. Enemy sedang stage yang berkat. Ya ma'am. Tentang Watch out. kuku mengawan lang lah. Lawan lang bro. Kan lah. Nyaru itu pernah ini. Kaya semua. Cina, bye. Nyaru cina, bye. Good night, berkat. Good night. Kena gini.
Ari portia lah, kanu kentang lah stream. Pet san kenta, kat san minute. San kenta kat san minute. Jod lah, jod. Dan lawai dah. Đập sao bị cái thì đi theo nó ấm. Nè, không luôn à. Toh, kata si tiak suk berak. Mah. Sai syam yang pat. Lalu ini syam yang. Am tak kita plop lah kai lah hiar lut. Yang với cho ngay là dia push bomb ai dah. Kat balong kat baju. Yang với no problem. Yang với. Dah si tiak suk bisa kenong pikai. Mah. Bye bye, good night. NTIM Jax Gaming. Tiak suk bro.